Jabatan Kastam Diraja Malaysia Perak berjaya mematahkan percubaan menyeludup motosikal dan minuman keras. Pada 13 Mei 2024, lebih kurang jam 3.30 petang, cawangan penguatkuasaan Kastam Pengalan Hulu Perak telah melakukan serbuan di sebuah premis di Nibong Tebal, Pulau Pinang. Hasil pemeriksaan yang dilakukan, pasukan berjaya menjumpai 39 unit motosikal berjenama Sky Team berbagai model dengan anggaran nilai duti dan cukai berjumlah RM1,1693.55 yang disyaki barang belum lulus kastam. Hasil pemeriksaan yang sama dilakukan, pasukan turut berjaya menjumpai minuman keras pelbagai jenama dengan anggaran nilai duti dan cukai berjumlah RM3,556.383.50. Premis yang menyimpan minuman keras tersebut didapati tidak memiliki lesen untuk menjual minuman keras di bawah Akta Eksais 1976. Seorang lelaki warga negara tempatan berumur 30 tahun telah ditahan bagi membantu siasatan. Kesalahan bagi kes ini ialah bagi kes yang melibatkan motosikal berjenama Sky Team ini akan disiasat di bawah Seksyen 135 dalam kurungan 1 dalam kurungan D Akta Kastam 1967 dan boleh didakwa di bawah peruntukan yang sama, yang mana jika sabit kesalahan boleh dihukum seperti berikut. Bagi kesalahan pertama boleh didenda tidak kurang daripada 10 kali ganda nilai barangan itu atau RM100,000 yang mana lebih tinggi, dan tidak lebih 20 kali ganda nilai barangan itu atau RM500,000 yang mana lebih tinggi, atau dipenjara selama tempoh tidak kurang dari 6 bulan dan tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Manakala bagi kes yang melibatkan minuman keras pelbagai jenama ini, kes akan disiasat di bawah Seksyen 32 dalam kurungan 1 atau Eksais 1976. Jika disabit kesalahan boleh dihukum di bawah Seksyen 79 atau yang sama, iaitu denda tidak melebihi RM50,000 atau penjara tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya sekali.